Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Jazakallah. Ucapkan pada guru kita dan nasihat yang diberikan. Kaum keluarga yang dikasihi. Pada malam ini, malam yang barakah ini, hadir yang kita tuan guru dan juga sahabat saya, Pak Qari. Di sini Walid mengambil kesempatan untuk memberi nasihat 3 perkara yang Ustaz tadi tuan guru kita sudah sebut. Ditekankan lagi, iaitu pertama, jadikan hati kita sentiasa berzikir kepada Allah. Yang kedua, jadikan lisan kita sentiasa berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga ialah jadikan tangan kita tangan yang sentiasa berusaha. Yang pertama ialah jadikan hati kita sentiasa berzikir kepada Allah. Para ahli sufi, para orang-orang yang dibimbing oleh para mursyid, apabila hati mereka ataupun mursyid mereka pada guru mereka mentalkinkan zikir Allah dalam batin mereka, maka menjadi wajiblah dia sentiasa menyebut nama Allah itu tanpa berhenti lagi sampailah akhir kalam dia. Itulah kewajiban seorang murid apabila dia menerima talqin zikir daripada seorang guru, yang di mana guru itu ialah guru yang hidup hatinya kepada Allah. Apabila kita menyebut zikir kalbu, mana kita mencari ahli kalbu untuk menzikir, untuk hidupkan kalbu kita, kita mesti mencari ahli kalbu untuk menghidupkan kalbu kita kepada Allah. Maka yang dikatakan zikir itu yang hidup di dalam hati para murid ialah zikir gurunya, zikir para mursyidnya, di mana hatinya sentiasa berada dengan Allah. Zikir itu yang ditalkinkan ke dalam hati para murid. Maka tidak boleh kita menerima sebarangan zikir kepada mereka-mereka yang tidak memiliki jiwa yang hidup kepada Allah, yang tidak mengambil zikir itu daripada para gurunya, guru yang mengambil daripada gurunya sampailah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bermakna zikir yang ditalkinkan oleh para guru, zikir yang bersana bila zikir yang diambil daripada dada guru ke dada guru sampailah daripada dada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan zikir itu yang ditalkinkan ke dalam kalbu kita. Maka inilah, jagalah zikir itu. Jadikan setiap masa hati kita sentiasa berhubung dengan Allah. Apakah hubungan kita dengan Allah? Apakah kedekatan kita dengan Allah? Allah tidak beri jarak, tidak beri tempat. Bagaimana kedekatan kita dengan Allah? Kedekatan kita adalah dengan ingatan. Hubungan kita dengan Allah yang maha agung, yang maha ghaib, yang tidak boleh dicapai oleh akal, yang tidak boleh dicapai dengan apa juga penglihatan. Hubungan kita ialah dengan melalui jalan zikir ini, iaitu ingatan. Bila ada ingatan kita kepada Allah, bermakna ketika itu ada hubungan kita dengan Allah. Bila tidak ada zikir kita dengan Allah, bermakna tidak ada perhubungan kita dengan Allah. Zikir itu melambangkan kecintaan. Zikir itu melambangkan kerinduan. Seorang mukmin ialah seorang yang benar hatinya cinta kepada Allah, dan cinta itu mendatangkan keingatannya. Cinta datangkan keingatan.
Lantaran kerinduan. Cinta melahirkan perasaan yang sentiasa teringat-ingat kepada orang yang dicintainya. Begitulah seorang hamba yang hatinya sudah termasuk dipantulkan perasaan cinta kepada Allah. Apakah dalilnya? Yaitu hati kita sentiasa ingat kepadanya. Fazkuruni azkurkum. Ingatlah aku, maka aku akan mengingatimu. Iaitu apabila hati kita dididik ingat kepada Allah, maka disitulah Allah mengingati kita. Justru itu kita dapat mengetahui bagaimanakah hubungan kita dengan Allah sekarang berdasarkan ingatan kita kepada Allah. Kalau kita banyak lalai kepada Allah, bermakna kita jauh dengan Allah. Kalau kita banyak ingat kepada Allah, bermakna kita dekat dengan Allah. Itulah nisbah dekat dan jauh kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka jagalah di situ sampai ke akhir hayat kita. Itu dikatakan ismuzat, zikir ismuzat. Untuk mencapai zikir ismuzat ini, zikir ke dalam hati ini, para ulama sufi menyuruh ataupun menyusun zikir kepada orang-orang permulaan. Afdal zikir bagi orang-orang permulaan ialah zikirnya la ilaha illallah. Siapakah mereka? Ialah hati-hati yang memiliki jiwa yang keras, jiwa yang di mana sebut nama Allah dia tak merasa apa-apa, sebut nama Allah dia tak rasa gemetar, sebut nama Allah dia tak rasa cinta, sebut nama Allah dia tak rasa sedap, tak rasa lazat, tak rasa nikmat. Kerana apakah dia tak merasa nikmat? Kerana dirinya sudah gelap di dalam alam ini. Sedangkan nama Allah lah nama yang paling nikmat kita di alam ruh dahulu. Kita semua ini berasal daripada alam ruh, alam yang telah kita diberikan oleh Allah SWT pandangan secara musyahadah. Alastu birabbikum qalu bala. Allah telah beri satu pandangan kepada kita yang layak, yang dipertunjukkan kepada kita di alam ruh dahulu. Maka ketika itulah kita memiliki kehidupan yang paling nikmat sekali. Tidak ada perkara yang paling. Kerinduan kita, keasyikan kita hanyalah kepada Allah. Maka Allah menguji kita sekarang. Dia datangkan kita ke alam jasad ini. Disebut oleh Syekh Abdul Jalani dalam kitab Sarul Asra. Ruh Al-Kursi, yakni ruh yang berada di alam lahu, diperintahkan turun ke alam ini. Daripada alam lahu, alam ruh Al-Kursi diturunkan ke alam Jabarut. Ketika di alam Jabarut dibungkuskan kita dengan cahaya alam Jabarut. Kemudian diturunkan lagi, dibungkus kita dengan cahaya alam malakut. Diturunkan lagi, dibungkus dengan cahaya alam mulki. Kerana apakah dibungkus dengan cahaya Jabarut malakut ini? Kerana ruh kita ini, ruh Al-Kursi ini, dia memiliki kekuatan yang begitu hebat sekali. Kalau dia terus dimasukkan ke dalam jasad ini, tanah ini, maka hancur tanah ini, pecah. Maka diturunkan summa radadnahu asfala safilin, itu diperendahkan kekuatan ruh itu dengan dibungkuskan dengan Jabarut, dibungkus dengan malakut. Dan apabila dia berada dengan jasad ini, disitulah diberikan ujian, iaitu nafsu amarah. Nafsu yang ada dalam jiwa inilah yang menutup dia dengan Allah, yang menjadi hijab dia dengan Allah, yang berada dalam kalbu kita juga. Itu dikatakan alam malakut, alam syaitani. Dan apabila dia bergabung dengan tubuh ini, maka dia bergabung dengan nafsu haywani.
Maka nafsu syaitani dan hawa inilah yang menyebabkan kita menyebut nama Allah, tidak merasa nikmat lagi menyebut nama Allah. Nafsu inilah yang menyebabkan kita tidak ada kerinduan kepada Allah. Nafsu ini, tubuh inilah yang menyebabkan kita hari ini apa yang kita lakukan, yang kita pandang, yang kita lihat tidak terpandang akan wajah Allah. Fa'ainama tuwallu fasama wajhullah. Tidak lagi terlihat oleh rohani kita. Lantaran kita telah tertutup oleh kejahatan yang ada dalam diri kita sendiri. Justru itulah pada para ulama sufi, ulama tarekat menyusun bagaimanakah nak mengeluarkan balik ruh itu dalam kalbu itu. Ruh yang telah terdinding, yang telah terpasung, yang telah terperangkap dalam nafsu amarah dan nafsu haywani ini dikeluarkan kembali agar dia ingat kembali asal dirinya. Kepada Tuhannya, dan agar dia kembali bermakrifat kepada Allah. Apabila kita sekarang ini tidak rindu kepada Allah, tidak cinta kepada Allah, jiwa kita banyak lalai kepada Allah, bermakna rohani kita sekarang nafsu sekarang. Justru itu kita kena keluarkan dia, kerana dia sedang menghadapi keazaban. Keazaban bagi diri kita, rohani kita ialah bila dia lalai kepada Tuhannya. Dia penderitaan. Antara itu Allah dia kasih kepada kita. Justru itu datangnya para nabi-nabi alaihissalam. Sehinggalah akhirnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kepada sekam ruh-ruh insan, kembalilah kamu kepada Tuhan. Kembalilah kamu kepada Tuhanmu. Maka di situlah diperintahkan Nabi untuk kamu dapat kembali kepada Allah. Qul in kuntum tuhibbu Allah fattabi'uni. Kalau kamu nak mendapat cinta Tuhanmu, kalau kamu nak dapat kembali makrifat kepada Tuhanmu, fattabi'uni, ikutlah aku. Akulah pintu kepada Tuhanmu. Akulah pintu yang baru boleh kembali kamu bertemu dengan Tuhanmu. Di sinilah yang kedua ialah kita memperbanyakkan selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti yang tuan guru kita sebut tadi. Itulah jalan untuk mencapai Allah dengan melalui kerinduan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan banyak berselawat kepada Nabi, ruh kita akan mula berinteraksi dengan Rasulullah, berinteraksi dengan ruh yang tinggi, martabat yang tinggi, kekasih Allah, maka akan berlakulah cahaya ke dalam kalbu kita. Berlakulah sinar dalam hati kita. Maka di situlah jiwa kita mula merasa manis menyebut nama Allah. Semakin kita cinta pada Nabi, maka rohani kita semakin berterbangan kepada Allah. Semakin rohani kita mengikuti apa yang diperintah Nabi, maka rohani kita semakin bebas daripada kegelapan nafsu dan kegelapan jasad ini. Maka Nabi tidak lain malaikat nak bawa wahai segala umatku, wahai rohani-rohani yang berada dalam jasad ini, kembalilah bertemu dengan Tuhanmu. Kembali pada Tuhanmu. Dan alam ini adalah alam yang tempat kamu diuji oleh Allah. Dan alam ini juga adalah tempat kamu menyaksikan segala kebesaran Tuhanmu. Allah menjadikan segala alam ini, menjadikan dirimu adalah untuk kamu melihat kebesarannya, melihat segala sifat kamalatnya. Maka kalau kamu duduk atas dunia ini dengan tidak bertujuan untuk bermakrifat kepada Allah, maka hidup kamulah hidup yang tidak menepati dengan kehendak Tuhan. Maka di situ dia kata kehidupan kamu sesat dalam perjalanan kehidupan ini. Kita tersesat arah. Tak tahu apakah matlamat kita hidup. Kita mencari sesuatu selain daripada Allah. Sedangkan kita dizahirkan ke alam ini untuk kembali kepada Allah. Maka didikkan hati kita berzikir. Dengan permulaan zikir jihar,
la ilaha illallah itu dikeraskan tujuannya untuk agar hati kita menjadi lembut. Bila hati sudah jadi lembut, maka berzikirlah kepada Allah. Setiap saat kita berada di mana sekalipun, kita ingatkan kepada Allah. Kalau orang bertanya, boleh ke dalam keadaan saya sibuk, saya mau ingat kepada Allah? Kalau hati kita cinta pada seseorang, kalau hati kita kasih pada ibu kita, kasih pada anak, pada isteri atau pada suami, saya katakan saya ingat kepada dia, walau kita sibuk sekalipun. Kasih itu yang mengikat kita kepada ingatan. Kenapa saya suka untuk mengingati Allah? Kerana hatimu belum ada cinta kepadanya. Kenapa saya belum ada cinta kepadanya? Kerana kamu belum mengenal sebenar-benar kenal akan Tuhanmu. Kamu belum mengenal bagaimana kebaikan Tuhan kepadamu. Kalau kamu mengenalnya, sifat-sifat keagungannya dan sifat-sifat cintanya, sifat ar-Rahmannya, maka kamu akan mencintainya. Kalau kamu mencintainya, maka kamu akan sentiasa mengingatinya. Malah tidak mahu melupainya. Malah akan meninggalkan apa jua perkara yang akan melupakan kamu dengannya. Malah dunia ini jadi kecil bagimu. Kehilangan dunia ini tidak besar bagimu. Kerana kamu takut kehilangan yang paling berharga, itu kehilangan Allah dalam hatimu. Dengan jiwa yang saya berzikir itu, maka berlakulah hubungan itu dah kita tauhid. Tauhid sufi ialah tauhid yang menhayati. Bukan tauhid sekadar ilmu, tapi dia menhayati ilmu. Dia menghayati sifat kudrah Allah. Dia menghayati sifat ilmu Allah sentiasa dalam jiwanya. Apapun keadaan, dia memandang kepada ilmu Allah. Dia memandang kepada afal Allah. Itu dikatakan tauhid sufi. Tauhid yang sentiasa jiwanya musyahadah dengan Allah, iaitu berpandangan melihat kepada perbuatan Allah, melihat kepada ilmu Allah, melihat kepada sifat Allah. Jiwa ini, hal ini takkan dapat dicapai melainkan dalam pembersihan jiwa. Tidak boleh sekadar kita belajar ilmu, sekadar ilmu, tetapi mesti oleh proses jiwa dan dibimbing oleh para murabi yang boleh membawa jiwa kita kepada Allah. Setelah adanya jiwa kita tadi, ingatan kepada Allah dan kerinduan kepada Nabi, dan siasalah lisan kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak kelebihan selawat ini. Dan kita sebut, ya siasa wali sebut, kalau kita solat belum tentu Allah terima. Kerana solat memerlukan khusyuk baru diterima oleh Allah. Zikir belum tentu Tuhan terima. Kerana zikir perlukan khusyuk baru diterima oleh Allah. Tapi salawat, walaupun kita lalai sekalipun, walaupun kita riak sekalipun, tetap diterima oleh Allah. Dan bila Allah terima, dia akan beri perubahan pada diri kita, pada jiwa, pada akhlak kita, dan dia akan beri kebaikan pada kita dunia dan akhirat. Itu dikatakan selawat kebesarannya. Yang ketiga ialah setelah memiliki hati yang berzikir, lisan yang berselawat, jadikan tangan kita ini tangan yang berusaha, iaitu jangan kita hidup mengharapkan belas kasihan orang lain. Kita mesti menjadi umat bangsa yang rajin, yang kuat berusaha dengan tangan kita. Jangan kita menjadi tangan yang di bawah, jadi tangan yang di atas. Ada satu kisah berlaku Syekh Ibrahim Adham. Dia bertemu dengan seorang awliya yang berada di satu dipanggil masjid yang di atas bukit, sedang berkhalwah. Lalu ditanya, bagaimana kamu, wahai Tuhan, dengan rezekimu? Lalu dia mengatakan, oh, aku rezekiku, aku sudah tidak lagi berfikir tentang rezekiku. Kerana pada satu hari aku melihat ada seekor burung yang patah, yang dalam keadaan kesakitan, sehingga dia tidak ada makanan. Kemudian aku melihat seekor burung datang berterbangan memberi makan kepadanya.
Dari situ aku melihat bahawa si Tuhan sudah menjamin rezeki. Di mana seekor burung yang patah sayap sekalipun, Allah mendatangkan rezeki melalui burung yang lain berterbangan memberi kepadanya. Maka aku faham di sini, aku tidak perlu lagi berfikir tentang rezeki, kerana rezeki itu akan datang kepadaku. Maka kata Syekh Ibrahim Adhan, wahai sahabatku, malamnya dirimu, kenapa engkau memilih untuk menjadi burung yang patah sayap? Kenapa kamu tidak memilih menjadi burung yang memberi makan kepada yang patah sayap tadi? Maka jadilah diri kita ini burung yang berterbangan, yang beri makan kepada yang patah. Jangan diri kita menjadi burung yang patah sayap, yang mengharapkan orang menyuap kepada diri kita. Kita dengan khazanah segala kelebihan Tuhan beri pada muka bumi kita ini, dengan segala kenikmatan lautan, tanah dan sebagainya, dengan kelebihan-kelebihan yang ada pada bangsa kita, kita bangun melihat kelebihan yang ada pada kita. Biar kita menjadi bangsa yang kuat berusaha, umat yang berusaha mendapat rezeki daripada tangannya, daripada peluhnya, dan memberi makan orang-orang lain. Biarlah kita menjadi orang yang kurang berpuasa, kita tak mampu menjadi orang yang banyak berlapar, tapi jadilah kita orang yang banyak mengenyangkan orang yang lapar. Kalau kita tidak boleh berlapar dan tidak mampu mengenyangkan orang yang berlapar, apakah makna kita hidup di atas dunia ini? Kita hidup satu saja, untuk mendapat cinta Allah dan Rasul. Itulah matlamat kita hidup. Kalau kita tak mampu untuk menjadi ahli abid di malam hari, tak mampu nak menangis dengan Tuhan di malam hari, marilah kita menjadi orang yang menghapuskan tangisan-tangisan orang di siang hari yang kelaparan. Jadikanlah diri kita golongan-golongan ini yang keluar berjuang dan berjihad memberi kebaikan kepada masyarakat. Itu tangan yang berusaha, tangan yang menggunakan apa yang ada padanya untuk memberi kebaikan kepada orang lain. Kan tidak biasa berzikir kepada Allah, lisan biasa berselawat Nabi SAW, dan tangan yang berusaha menuju kepada kebaikan. Wallahu a'lam, barakallah. Moga-moga Allah memberi kebaikan kepada kita di dunia dan akhirat.